duduk dalam majlis. Kerana orang duduk dalam majlis, dalam masjid, tuan-tuan, walaupun tidak ada bayar, tidak ada takrir, tidak ada orang mengajar, dia duduk saja ya, niat itikaf antara maghrib dengan isya, dia tak tubik daripada masjid. Allah hatta dua malaikat, tuan-tuan, mari duduk atas pintu masjid, doa kepada orang-orang dalam masjid. Satu malaikat doa, Allahumma ghafir lahu. Yang kedua doa, Allahumma rahamhu. Ya Allah, ampunkanlah dosa orang-orang duduk dalam masjid. Yang kedua doa, ya Allah, bagikanlah rahmat kepada orang duduk dalam masjid antara maghrib dan isya. Jadi mudah-mudahan kita masuk dalam dua doa ni berlaku, insya-Allah, tuan-tuan. Tua-tua dan saudara yang mulia, manusia seluruh daripada masa Nabi Allah Adam alaihi salam sehingga sampai leni dan akan datang lagi sehingga sampai hari kiamat, semua manusia fikir untuk dapat kejayaan, kemuliaan, keselamatan, ketinggian di dunia dan juga akhirat. Sama ada raja ke, rakyat, orang bandar, orang kampung, laki-laki atau perempuan, semua orang nak dua perkara ni tu. Lama satu nak kaya, lama dua nak pangkat. Sebab tu dua-dua perkara ni, cuba tengok seluruh dunia, orang ada harta dah, dia usaha nak boleh pangkat pula. Orang ada pangkat dah, dia jual habis harta dia, jual habis pangkat dia untuk boleh harta. Aduk gili dua ni. Bila dia nak harta, dia jual rela pangkat dia, gada, ambil nama pangkat dia, jual untuk boleh harta. Bila dia ada harta dah, dia jual harta dia pula untuk boleh pangkat. Kerana dua-dua perkara ni manusia dia faham, dia nampak kejayaan dalam dua perkara ni. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala letak kejayaan manusia yang sebenar, ketinggian manusia di dalam dunia dan juga akhirat, Allah Subhanahu Wa Taala letak dalam agama dia. Dia bagi agama kepada kita ni supaya kita selamat, tuan-tuan. Dalam dunia pun kita selamat, dan akhirat pun kita selamat. Dalam agama ni ada janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi syarat nak beri nama agama tadi, kena buat dua perkara baru nama agama. Lama satu, kena ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Lama dua, kena ikut cara hidup Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dua perkara ni baru nama agama. Kalau kita buat tidak mengikut dua perkara ni, dia tidak nama agama, dia nama adat. Ataupun kita buat mengikut fikiran kita. Bila kita tidak ikut cara yang Allah letak, maka kita tidak akan dapat hasil daripada agama yang kita buat. Kita semaya tak dapat hasil daripada semaya kita. Ni puasa nak mari pula dan, tak akan dapat hasil daripada puasa yang kita puasa. Haji, zakat, semua. Tapi bila kita buat betul dua cara ni, perintah Allah dan juga cara hidup Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, baru Allah bagi hasil kepada kita dalam dunia lagi. Dan daripada dua perkara inilah, dia akan bawa kita tinggi di dalam hidup dunia. Akan tinggi. Dan dengan dua perkara ini juga, dia akan bawa kita selamat selepas daripada kita mati. Tua-tua dan saudara yang mulia, nak bui manusia ni paham, nampak, maka Allah Subhanahu Wa Taala telah hantar rasul-rasul dia, nabi dia. Mari buat usaha.
Nak beri boleh agama ni, nabi-nabi semua mari usaha, buat usaha. Nah, usaha di atas iman. Karena agama ni dia kena buat dengan iman. Dia tak boleh buat dengan fikiran kita, dengan kenapok kita, dengan mata kita walaupun celak, kita tak boleh buat. Nah, sebab tu dalam bahasa Urdu, ulama kita di Pakistan, di India, bagi tahu manusia seluruh tuan-tuan, hak dia boleh buat, dia jung kurban masa dia, diri dia, harta dia, pangkat dia, dia jung tinggal kampung dia, rumah dia, dia pergi mana-mana tempat, sebab dia nampak dengan mata dia. Bahasa Urdu panggil nazar wali zindagi. Nazar wali zindagi ni makna orang yang percaya kepada mata hak dia tengok. Nah, tapi nabi-nabi mari khilaf. Semua nabi-nabi yang Allah hantar ni mari potong, suruh kita potong mata hak kita tengok. Nah, nabi mari usaha atas apa? Dalam bahasa Urdu juga dia bagi tahu khabar wali zindagi. Nah, kita kena percaya pada khabar. Dah hak mari daripada Allah dan Rasul. Dalam Quran, dalam hadis. Nah, kita kena percaya dan kita kena napi mata kita. Kalau kita nampak dengan mata ni, kita kena tolak. Nah, mata kita ni tuan-tuan mulia, dia tengok. Ulama buat banding tengok dalam duit sedekah. Kalau kita bagi sedekah, duit ada 1,000, kita sedekah 100 kub. Mata kita tengok, rugi. Nah, mata kita tengok, rugi. Ada lagi baki 900 kub. Nah, sebab kita bagi sedekah. Duit riba pula. Nah, duit riba, duit bunga. Kita taruh di bank 100 ribu. Cukup satu tahun, dia beri pada kita 110 ribu. Nah, kalau 10%. Mata kita tengok, untung. 100 ribu taruh, boleh 110. Nah, kalau orang itu percaya pada mata dia, tuan-tuan mulia, semua manusia ni dia tidak akan sedekah. Nah, dia tak boleh sedekah. Dan semua manusia ni kalau dia percaya pada mata dia, walaupun orang Islam, dia akan ambil hasil daripada duit riba tadi. Pasal mata dia tengok utuh. Sedangkan khabar mari daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yamhaqullahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Nah, riba-riba ni kalau khabar mari daripada Allah, nah, dilaknat orang makan duit riba, disupuh, tidak ada berkat walaupun mata dia nampak lebih. Nah, tapi dalam hidup dia Allah binasa tu, tu. Dalam hidup dia. Ha. Begitu juga sedekah tuan-tuan dia, Allah janji dalam sedekah ni berkat, tambah. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Apa-apa yang kita belanja sesuatu daripada harta kita ke, diri kita, masa kita untuk agama, maka dialah Allah Subhanahu Wa Taala yang ganti. Tapi mata kita nampak ke dak Allah ganti tu? Nah. Bui duit 1,000, bui 100. Ada lagi baki 900. Mata kita nampak ke dak? Kata Allah ganti, Allah bayar, Allah bui tambah. Dalam dunia lagi nabi jamin, siapa buka pintu sedekah, maka Allah akan buka pintu kaya kepada dia. Itu khabar daripada Allah dan Rasul. Maka kalaulah orang tadi usaha atas agama, nak nanti tengok dengan mata dia, maka dia tidak akan jumpa dengan benda benar dan hak selama-lama, tuan-tuan. Dia tak akan jumpa. Sebab tu orang nak beri percaya pada khabar mari daripada Allah dan Rasul, nah, orang tu kena ada iman. Kena ada iman. Nah, baru dia boleh percaya. Dia kena ada mata hati dalam. Jangan tengok dengan mata ni. Nah, dia kena suluh dengan mata hati. Khabar mari daripada Allah dan Rasul. Kalau dia tak usaha atas mata hati hak ni dalam, maka inilah akibat manusia sekarang. Nah, kebanyakan manusia ni hidup
kerana nampak dengan mata dia. Lama satu orang nampak kaya. Ha, orang kaya ni senang. Nah, boleh bersaing dengan orang, boleh masuk dengan sangkum kerana dia kaya. Apa mata kita pula tengok kalau orang kaya mati. Nah, mana-mana kapung dia tak ada padah sekali, orang pakak pergi semayang-mayang belaka. Kerana orang kaya mati. Lepas tu lagi tuan-tuan mulia, banyak lagi orang gatal di kubur. Kalau orang kaya mati, gatal di kubur. Tapi kalau orang miskin mati tuan-tuan mulia, nah, padah dah, panggil dah pun tak mari semayang lagi. Tak usah kata nak pergi atas di kubur, nak usung mayat, nak cari pak orang pun tak boleh tuan-tuan. Kalau orang miskin mati. Sebab apa? Karena mata kita tengok. Nah, orang kaya ni orang mulia. Orang napuk ni orang kaya, mulia. Orang miskin ni orang hina. Nah, sedangkan khabar daripada Allah dan Rasul, bila Nabi duduk dengan sahabat-sahabat dalam masjid, lalu satu orang laki-laki, Nabi tanya kepada sahabat, ni mung balas mana ni pendapat atas orang ni? Nah, mung nak kata gapo? Maka sahabat kata, ya Rasulullah, orang ni ni orang miskin. Nah, pakaian dia pun buruk. Kalau dia kecek mana pun tak laku kecek pair dia. Kalau dia nak minta anak siapa pun orang tak beri, orang tolak. Ha, pergi lepas. Duduk sebentar mari pula satu orang. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya, "Ha, mu nak kata apa ni atas orang ni?" Ni hak yang kedua. "Oh ya Rasulullah, orang ni orang ada nama, masyhur, kaya. Kalau dia kecek berapa pun semua orang dengar. Kalau dia minta anak siapa pun semua orang beri. Tak ada orang tolak pada dia." Ha, tapi khabar tengok. Mata sahabat tengok dengan mata. Dia ukur dengan mata. Orang tu tu orang mulia dan orang hak mula-mula orang hina. Tapi khabar mari daripada Allah, mari daripada Rasul. Nabi SAW kata, sesungguhnya orang hak pertama di sisi Allah, dia lebih mulia daripada orang yang kedua ni. Pasal apa? Allah dan Rasul dia tidak tengok seperti kita tengok dengan mata ni dah. Nah, hak dia kata berjaya tu kerana orang mula-mula tu dia ada iman, dia ada aman. Walaupun dia tidak kaya, ugamu ada pada dia. Orang yang kedua ni orang kaya. Nah, iman dia kurang, amal dia kurang, ugamu dia kurang. Tapi di sisi masyarakat ni tengok dia berjaya. Kerana kita ukur dengan mata kita. Tapi kalau khabar daripada Allah dan Rasul, tua-tua dan sedang mulia, kerana Allah dia tidak tengok zahir dia, mata dia. Ha, tempat tilik Allah Subhanahu Wa Taala, tempat tengok Allah adalah ugamu. Sebab tu tuan-tuan mulia, orang-orang bila guna mata dia, maka dia akan usaha mengikut mata dia tengok tadi. Nah, balas mana nak bui boleh dia ni kaya seorang tu juga. Nah, pasal dia nampak mulia, orang di atas kubur ramai. Bila kecek orang dengar, bila panggil makan kenduri ke, backwalk ke, buat walimah ke, semua pakat mari. Ha, jadi semua orang ni ukur dengan mata dia, maka dia pun buat usaha untuk boleh kaya yang tersebut tadi. Bacara kaya tu ikutlah. Bila orang dia nampak nak kaya ni, ikut mari ikut mana pun tak apa. Asal boleh kaya. Duit riba ke, duit bunga ke, duit bank ke, duit tipu ke. Nah, duit judi ke, duit belaga ayam ke, belaga lembu ke, ikut. Asal dia boleh kaya. Sedangkan tuan-tuan yang mulia, dalam kekayaan ni Allah Subhanahu Wa Taala, nah, kalau mengikut Allah Subhanahu Wa Taala, orang tu bukan senang dah. Bila dia tinggal agama, dia duduk dalam susah. Dalam dunia lagi Allah bagi susah. Ha, orang kaya ni Allah bagi susah dalam dunia. Lebih lagi dalam akhirat. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Atla' fil jannati." Bila aku pergi masa 27 Rajab, Allah Subhanahu taala panggil naik. Nah, Mi'raj. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, "Aku paling tengok kut syurga."
atla'tu fil jannati, bila aku jenguk tengok dalam syurga, faraitu athara ahliha, maka kebanyakan aku tengok penduduk-penduduk dalam syurga ni, al-fuqara, ialah orang miskin. Nabi kata orang miskin kebanyakan duduk dalam syurga. Sebab apa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, karena orang miskin ni dia jaga semaya dia ada. Kalau duduk dia takbiratul ula ni orang miskin ya tuan-tuan. Dia mari dulu, dia tak ada sibuk. Nah, belum gharik setengah je dia duduk dalam dah. Paduk dalam sahawa duduk berebut orang miskin. Ada masa baca Quran, ada masa berzikir, ada masa berdoa. Doa orang miskin pun kadang-kadang air mata dia tubik. Karena dia sangat berhajat. Keperluan-keperluan dia kadang-kadang tak ada boleh. Nak jaga anak lagi, isteri lagi, anak sekolah lagi. Tapi keperluan dia tak boleh. Tapi tangan dia akit tangan doa kepada Allah. Kadang-kadang air mata dia tubik. Hati dia ada takluk dengan Allah. Bahkan banyak ke orang kalau jadi kunuk dua kali ni orang kaya tu kan. Semaya subuh kunuk dua kali. Nah, dalam mazhab Syafi'i tak ada kunuk sekali ya. Mazhab lain tak ada langsung. Hak Syafi'i kunuk sekali. Tapi kerana kih kaya jadi kunuk dua kali. Nah, kerana mari semaya subuh tak ada. Mari lewat. Ada satu rakaat dengan Tuk Imeh. Rakaat hak akhir. Bila hak akhir Tuk Imeh rakaat yang kedua dia baca kunuk. Lepas tu dia bila Tuk Imeh beri salat dia kena tambah sah lagi. Bila tambah sah lagi dia kena baca kunuk ulak. Itu orang panggil orang kaya kunuk dua kali tu. Itu kih kaya. Sebab tu Nabi SAW beritahu, aku tengok dalam syurga ni tak ada. Orang kaya tak ada. Tak nampak. Banyak ke orang fukara, orang miskin. Karena orang kaya-kaya ni tuan-tuan mulia, Quran tak ada, dia sibuk. Sibuk dengan kerja dia. Hari-hari sibuk dengan kerja dia, urusan dia. Tak ada nak buat ibadat. Nak jaga semaya isyrak, hak sesak ya. Isyrak, hak kaya lepas subuh tu, habis lalu dah. Tubik dulu lagi. Orang miskin tuan-tuan mulia boleh jaga semaya duha. Orang kaya-kaya tuan-tuan tak ada semaya duha. Tak ada. Karena sibuk dengan urusan dunia dia. Lepas tu dalam ibadat dia tak ada nak tawajuh kepada Allah Subhanahu Taala. Ini nak masuk Ramadan ni, kalau duduk mari semaya sejuk semalam ni orang sesak-sesak ya. Orang kaya nah 2-4 rakaat gak tu pergi cari Pak Alam Tarakai ya. Nah, mana bunyi masjid ada Al-Hakumuttaka, pergi situ. Orang susuk, orang miskin, tunggu siapa seje, dua je, dalam bulan Ramadan. Kerana tomuk, orang miskin ni, dia tak ada dah. Nah, dia harap, percaya pada khabar, mari daripada Allah dan Rasul. Nah, untuk kejayaan yang sebenar, dunia dan juga akhirat, dalam agama, dalam amalan agama. Maka orang miskin dia tumpu tuan-tuan. Kadang-kadang seminggu sekali boleh khatam Quran. Nah, selewat-lewat sebulan sekali. 30 hari sebulan boleh khatam Al-Quran. 30 juz bagi orang miskin. Bagi orang kaya tuan-tuan tak ada. Kadang-kadang setahun tak ada habis sekali. Kalau dia duduk khatamnya surat khabar. Nah, surat khabar, akhbar. Saling hak tu, saling hak ni. Tu dia duduk hotel hari-hari. Orang miskin tu sebab tu Nabi kata aku tengok dalam syurga ni fuqara orang miskin. Lepas tu kaya orang nak ni, sedangkan Nabi bagi bandingnya kaya Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman masa Nabi sallallahu alaihi wasallam orang paling kaya sekali. Dia bantu orang-orang ahli Badar. Bui duit bulan ni. Dalam masa Saidina Umar tuan-tuan, 200 orang lagi dia duk bayar gaji. Ahli Badar 313 orang. Perbelanjaan dia bulan-bulan ni Abdul Rahman bagi duit hadiah. Tu kaya dia. Orang dalam Madinah semua boleh ambil manfaat daripada harta kaya dia.
Orang kaya boleh manfaat daripada kekayaan dia kerana boleh buat perniagaan. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam tashkir, nah, dalam riwayat kata dia biasa bui sampai 10,000 ekor kuda tu. Keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala, Abdul Rahman bin Auf. Harta kekayaan dia kuda, unta, tubik mari daripada Mesir sekali dengan barang atas belakang. Hok mula-mula ekor pertama sampai Madinah dah. Hok ekor penghabisnya duk Mesir lagi tu. Ha tu, karawan dia. Nah, dagangnya dia, perniagaan dia. Kaya, tapi dalam hadis tu takbiratul ula, semaya subuh. Bukan tak dah, bukan baca dua kali, kunut dua kali dah. Abdul Rahman kaya tu tapi tak baca kunut dua kali. Tak ada takbiratul ula. Bukan tak ada rakaat. Nah. Karena tu bik gibile dagangnya dia. Dalam riwayat kata 300 ekor unta sekali dengan barang datang. Bila sudah semaya selalu masuk jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Hamba terlucut takbiratul ula karena duk tubik, duk tengok ni, masyghul dengan perniagaan. Oleh kerana tu ya Rasulullah, 300 ekor unta ni yang menyebabkan hamba terlucut takbiratul ula, maka hamba ambil semua 300 ekor unta ni sabilillah, bagi Rasulullah bagilah di jalan Allah Subhanahu taala. Atau orang kaya tu buat bayar takbiratul ula zaman dulu. Kenapa? Karena iman, percaya pada khabar mari daripada Allah dan Rasul. Semaya jemaah kalau nak tukar dengan dunia tak ada lagi. Nah, bagi siapa dia? Bagi orang ada mata hati. Dia suluh napuk. Kejayaan dalam iman dan amal. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu ya Abdul Rahman, tak ada. Maka Abdul Rahman bin Auf kata, ya Rasulullah, kalau gitu semua dagangnya, barang-barang atas belakang unta juga sabilillah sekali selalu. Sekali dengan barang, sekali dengan unta. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebeda, ya Abdul Rahman, jika sekiranya matahari naik masyrik ila maghrib sampai matahari jatuh, dunia sebutir ini semua intan, permata, emas, perak, belia, duit, lah, kekayaan, pangkat, sebutir dunia ni, mengambil semua sabilillah di jalan Allah untuk wak bayar takbiratul ula semaya jemaah mung tadi telucuk tak ada, nasyaya tak pada lagi wahai Abdul Rahman. Siapa dia boleh rasa begitu tuan-tuan? Orang yang ada iman. Nah, orang yang ada iman baru dia tahu harga. Pasal orang yang ayat utung tu siapa dia? Allah dan Rasul tuan-tuan. Ini khabar. Khabar mari daripada Allah dan Rasul. Kalau orang percaya dengan mata tuan-tuan, oh dapat takbiratul ula, nu 300 ekor unta nu utung dah. Oh ni dapat takbiratul ula tak ada, tak apa. Kita bukan takbiratul ula, bukan 300 ekor unta. Kita secara di kedai kopi ya. Telucuk berapa takbir dah kita tu. Nah. Ha, dengan sebab dunia sikit-sikit ya, Allah bagi pada kita. Kita telucuk, kita tinggal. Nah, dengan sebab iman tu. Bila iman kita kurang, dia tak ada. Hak Allah kita dengar daripada Allah tu pun kita berasa tawar. Daripada Allah Subhanahu taala tawar. Tak ada berasa masuk dalam hati kita. Walaupun Allah janji, Nabi janji, khabar daripada Allah. Orang yang semaya, orang jaga amalan. Nah. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada innallaha 'indahu ajrun 'azim. Ani tengok khabar daripada Allah. Batu khabar daripada Rasul, Allah suruh Rasul ayat. Nah, berita-berita ni. Ah, tu untungnya bagi orang-orang beriman. Nah, allazina amanu, mereka-mereka orang beriman. Wahajaru, hijrah, tinggal kampung dia, tinggal tempat dia,
Di mana hijrah? Wajahadu fi sabilillah. Mujahadah keluar di jalan Allah Subhanahu taala. Bi amwalihim wa anfusihim, dengan harta mereka dan diri mereka. A'zamu darajatan 'indallah. Setinggi-tinggi derajat, sebesar-besar derajat di sisi Allah Subhanahu taala. Wa ulaika humul faizun, dan mereka itulah orang yang berjaya. Siapa kata? Allah. Pas Allah suruh nabi royak pula. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu. Bagi tahu kepada orang beriman ni, berita gembira bagi orang beriman yang saat ni hijrah, iman dia, usaha atas iman, mujahadah dengan harta dan diri, dia akan dapat derajat, sebesar derajat dalam dunia. Lepas tu berita gembira ni, birahmatin minhu, dia akan dapat rahmat Allah, waridwan dan redha Allah, wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, dan jannat bukan satu syurga dah. Na'imun muqim, nikmat yang berkekalan. Khalidina fiha abada, kekal dalam selama-lama dalam syurga kekal. Innallaha indahu ajrun azim, dan di sisi Allah lah pahala yang maha besar. Nah, mengikut amalan-amalan yang dia buat tadi. Siapa kata? Allah dan Rasul. Nah, mata kita nampak tak tuan-tuan? Tak nampak. Nah, sebab tu kalau orang usaha dengan mata, tengok dengan mata, maka dia akan tengok agama ni rugi tuan-tuan. Ni mari duduk dalam masjid ni rugi ni. Ni orang yang utung duduk kat kedai ni tuan-tuan. Nah, orang duduk kat kedai ni, ni dia utung. Siapa kata mata bodoh kita ni kata. Nah, tapi kalau bagi Allah, tuan-tuan mulia, Allah kata orang ni orang utung. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ni orang ni hok duk dalam ni ada harapan ni dak dapat petunjuk daripada Allah. Ni kerana mai duk dalam masjid, imarah masjid, lama masjid, niat itikaf dalam masjid, lebih lagi boleh dengar, boleh muzakarah, ha iman, ha agama. Ni orang ni utung. Siapa kata? Allah kata. Nah, tapi kena hati kita terima. Kalau hati kita tak usah iman masuk dalam, kita tak nampak tuan-tuan. Keuntungnya dalam ni kita tak nampak. Kita kena nampak mata kita. Sebab tu mata orang-orang ahli dunia ni, walaupun duduk dalam masjid dah, mata dia duduk tengok je atas tu. Siapa ada lagi pukul 7:30? Kedah buka ada lagi. Nah, atau kalau orang hak percaya mata, tapi tua-tua ni ni alhamdulillah ni boleh jadi semua ni percaya pada hati tu, tu. Ada mata hati percaya kepada khabar Allah, sebab boleh tunggu dalam ni. Kalau bayar malam ni sampai ke 12 boleh duduk lagi tu, tu. Boleh tua-tua insya-Allah. Bakit tangan tengok. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Sebab tu tuan-tuan, kalau tak masuk dalam hati kita, dah marilah khabar daripada Allah, daripada Rasul banyak mana, maka kita tak boleh terima. Kita tak boleh terima. Sebab tu mula-mula sekali Nabi buat usaha untuk nak beri kita faham agama. Siapa faham tuan-tuan? Agama, orang beriman. Dia akan faham agama. Tiap-tiap perintah Allah ada kekuatan dalam. Ada bantuan Allah, ada jagaan daripada Allah, ada jaminan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiap-tiap sunnah Nabi ada jaminan daripada Allah dan Rasul. Ada kejayaan dalam. Tapi kena suluh dengan iman dulu. Ini orang panggil khabar wali zindagi. Kena percaya khabar hok mari daripada Allah dan Rasul. Nah. Pas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia wak mari khabar ni bukan khabar biasa dak dengan fikir sendiri dak. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidak, Nabi kita tidak berkata dengan hawa nafsu dia. Nah, satu-satu perkataan mereka semua wahyu yang diwahyukan oleh Allah kepada dia. Pas ni Nabi kita tengok ni, kita tengok dengan mata, dengan tubuh badan dia. Allah buka bui Nabi kita tengok. Lepas tu masuk dalam hati dengan yakin. Ana mari beritahu kepada kita.
Lepas tu Nabi tengok lagi sah lagi, Nabi kata, fatna'tu fin nari, maka aku, apabila aku jenguk tengok dalam neraka pula. Nah, tadi dalam syurga banyak orang fakir, orang fukara, tapi bila aku jenguk tengok dalam neraka jahanam, faraitu aktsara ahliha, maka aku lihat, aku tengok kebanyakan ahli, ahli dalam neraka. Hak banyak sekali duduk dalam neraka. Nabi sebeda an-nisa ialah perempuan tuan-tuan. Orang perempuan, orang tino banyak sekali dalam neraka jahanam. Sebab apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, karena kebanyakan orang perempuan dia tidak bersyukur kepada Allah di atas suami dia, di atas tok laki dia. Tok laki buat balik duit 100 kok. Nah, jebeh tuan-tuan. Tak padan nak beli gapo 100 kok. Tak bersyukur. Ha, orang perempuan dengan suami dia buat balik barang tak bersyukur. Lepas tu dia beratkan suami dia kerja untuk nak nak boleh persiapkan dalam rumah dia. Nak buat ada lemari, nak buat ada peti sejuk, nak buat ada kipas, nak buat ada streko, nak buat ada perhiasan makuk pinggir. Suami dia kena keluar kerja berat sehingga semaya jemaah pun tak ada tu. Ha, Quran tak ada baca, zikir tak ada, taklim tak ada. Lebih lagi dakwah kau tak ada lagi. Ha, pagi sapuk petai kerja. Padahal dua hadis ni tu tu eh. Kalau kita dengar khabar daripada Allah dan Rasul. Lah, kalau kita tolak napi mata kita, kita tak tengok. Allah kata berapa tu tu? Ya bena Adam, hei anak cucu tu Adam. Tafarrag li ibadati. Mung selesalah. Cepat-cepat untuk ibadat padaku. Kalau buat ibadat pun buat jadi sungguh. Jangan main-main. Buat selesai masalah. Jangan buat mari capur dalam ibadat. Baru nama ibadat. Karena ibadat-ibadat ni kita buat dengan Allah tuan-tuan. Kalau hati tak selesai tuan-tuan, orang tu buatlah ibadat banyak mana sekalipun, dia tak akan dapat nikmat dalam amal ibadat tuan-tuan. Orang tak ada takluk dengan Allah, buat ibadat ni tawa ebel tuan-tuan. Semaya jadi tawa, puasa jadi tawa, zikir jadi tawa, baca Quran jadi tawa, duduk dalam masjid jadi tawa. Tawa tuan-tuan. Pasal takluk dia, hati dia dengan Allah tak ada. Sedangkan ibadat-ibadat ni Allah nak hubungi dia, hubungi hati kita dengan Allah. Wa aqimis salata li zikri. Dalam Quran Allah bagi tahu. Nah, Allah suruh kita semayan. Wa aqimis salat. Tujuan kita diri semayan, bangun semayan. Semayan sunat ke, fardu ke, terawih ke, untuk apa? Li zikri. Untuk ingat pada Allah Subhanahu taala. Buat ada hubungi, takluk dengan Allah. Ah, baru nama ibadat. Nah, baru hati kita tu tua-tua dan sama mulia ada halawatul iman, kemanisan iman dalam ibadat. Anta'budallaha ka'annaka tarahu. Ah, sifat ihsan pun dia marilah. Mu ibadatlah kepada Allah seolah-olah mu nampak Allah di depan kamu. Orang beriman tua-tua mulia, iman tu tajir. Nah, dia boleh nampak habis tu dalam syurga, dalam neraka, dalam kubur, azab, yaumil mahsyar, titi sirat. Orang iman ni boleh nampak tu. Fa illam takun tarahu, maka jika sekiranya mung tak nampak, nah mung buat ibadat tak nampak Allah, fa innahu yaraka, maka mung anggaplah, niatlah dalam hati kamu, sesungguhnya Allah sedang melihat aku. Allah duk tengok aku. Itu baru nama ibadat. Baru nama ibadat yang kita buat tadi termasuk yang Allah suruh tadi. Tafarrag li ibadati. Bersungguhlah wahai hamba aku, beribadat kepada aku. Kalau mung boleh buat lagu ni, mung jaga semaya ada hubungan dengan Allah, zikir ada takluk dengan Allah, baca Quran ada takluk dengan Allah. Nah, semaya mung ada takluk dengan Allah, taklim mung ada hubungan dengan Allah, kerja mung duduk dengan bini, duduk dengan anak, ada hubungnya dengan Allah. Amla qalbaka ghinan, aku capuk dalam hatimu kaya. Ha, Allah janji tu dalam ibadat, khabar daripada Allah. Allah bui kaya, Allah bui senang. Wamla yadaika rizqan, aku penuh dua tangan kamu rezeki.
Buat sikit tak apa. Bukan hati banyak dah. Sahabat-sahabat tuan-tuan. Anak 12, 16, 18, 22, 24, 26, 28, 32, 36 orang. Kebanyakan sahabat. Sayyidina Ali sendiri ada 36. Anas bin Malik ada 125 orang tu. Kita ni ada 2 orang. Kerja pagi sampai gelap. Semaya Jumaat pun tak ada tu. Pasal apa tuan-tuan dia? Nah, bila kita tidak jaga sungguh-sungguh ibadat kita dengan iman, maka semua kita buat dengan malah. Orang buat malah ni dia tinggal tuan-tuan. Dia buat sebentar ya dia tinggal. Motong dengan malah dia tinggal. Nah. Orang buat dengan malah dia tinggal. Dia tak ada kemanisan. Duduk dalam masjid pun kalau tak ada kemanisan tak boleh duduk. Sebab tu Imam Ghazali tuan-tuan buat bandingnya. Orang duduk dalam masjid ni, orang beriman supaya ikan duduk dalam air. Ikan kalau air baru tuan-tuan, dia jung mati dia tetap oleh kelewer tak apa lagi. Ikan kalau jumpa air baru suka main air baru. Tapi orang munafik duduk dalam masjid supaya burung duduk dalam sarang tu. Burung candik duduk dalam sarang. Cuma tengok kepala botok habis. Walaupun ada timung, ada pisau dalam. Nah, terjal, not too big. Ni. Orang-orang beriman ni tuan-tuan mulia bila boleh masjid, alhamdulillah. Ada bayar, tak ada bayar, siapa bayar tak ada kira. Boleh duduk dalam masjid, boleh niat itikaf kerana masjid ni rumah Allah Subhanahu taala. Nah, tuan-tuan dan selalu mulia, ini khabar daripada Allah. Patu khabar daripada Allah lagi. Ya bani Adam. Hei anak cucu tu Adam. La taba'id minni, mu jangan jauh daripada aku. Mu buat ibadat juga. Aku suruh ibadat tapi jauh. Nah, kalau buat ibadat hati tak ada takluk, hubungan dengan Allah tak ada. Ataupun tak leh selesai kerja-kerja dia. Bukan takbiratul ula ada, sehari 5 kali tak ada jemaah tak apa lagi. Tinggal amalan. Bila dia tinggal amalan tu, tuan mulia, gapo khabar daripada Allah? Amla qalbaka faqran. Aku capuk dalam hatimu fakir, miskin, susah. Duit ada berjuta pun dia hati sesak tuan-tuan, orang tu susah selalu. Wa amla yadaka syughlan, dan aku penuh dua tangan kamu kerja buat. Alik pagi ulu pisang motong, duk tangan. Alik tengah hari ulu cok. Alik petai ulu bajuk, nebah dalam getah. Tiga ulu. Nah, sore-sore buat kerja. Tangan ni berketuk habis dah tu. Bakok tu dia baru menikah, malam pertama kahwin dengan perempuan. Orang perempuan pun malulah tok laki pertama. Malam pertama tidur paling belakang. Tok laki pun nak bui bini dia paling kok dia ni, gosok belakang bini suruh paling kot dia. Heret baju gosok. Bini dia kata abel jangan duk gosok dengan tapak kaki lah. Pasal apa tangan dia tu kulit tebas pun tapak kaki tu. Atau Allah bubuh. Nah, kerja daripada pagi sampai gelap. Duk dengan tiga pisah tadi, tiga ulu. Pukul 4, pukul 3 malam ulu pisang motong. Duk cekok. Tengah hari ulu cok, petai ulu bajuk. Pas bila kita nak senang tuan-tuan? Bila kita tinggal khabar daripada Allah dan Rasul, kita tak akan senang. Mata kita nampak kaya. Moga pagi motong 10 kilo, tengah hari menyaku lagi tanah timung. Nah, petai menebah lagi. Oh kaya orang ni. Mata kita suluh kata kaya. Tapi Allah kata miskin tuan-tuan mulia. Sebab tu tuan-tuan mulia, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, nah, ugama ni go maha, bukan go murah dak. Ugama-ugama ni perintah daripada Allah yang mempunyai arasy, yang mempunyai 7 lapis langit dan bumi. Bulan, bintang, matahari, semua duduk dalam milik Allah. Satu-satu perintah Allah lebih maha pada 7 lapis langit tuan-tuan. Lebih maha pada 7 lapis bumi. Tapi kalau kita tak beriman tuan-tuan, kita tengok perintah Allah dengan makan kita, makan tu mahal lagi. Tidur mahal lagi.
dah berjalan mahal lagi, kedah mahal lagi daripada perintah Allah. Kalau tak usah tak iman dia. Nah, sebab tu Imam Ghazali kata, orang-orang yang tidak usah tak iman dia, walaupun dia tahu belakang agama ni, halal, haram, wajib, makruh, haruf, tapi orang tu Imam Ghazali kata, supaya ambil bunga wik kera je tu. Tua-tua biasa tengok kera, acu wik bunga ke dia, dia sayak tahu. Dia nak pisah, dia nak moktah, buh deking dia ni. Kera dia boleh sipai lama tu. Wik bunga dia sayak tahu. Bah kita kata padah dengan menatai kera. Ha, dia kera, dia menatai, dia tak erti. Bunga tu bang sedap. Wapa dia sayak tahu. Dia tak erti kerana menatai tu. Dia menatai kera. Apa ni manusia ni, Imam Ghazali kata manusia. Allah beri akal, Allah beri fikiran, Allah beri mata kepada kita. Tengok kebesaran Allah. Nah, kebesaran Allah tu Allah buat beri kita tengok. Ta'aruf tu tuan. Allah ta'aruf ni, beri kita nampak ni, kekuatan dia. Mana tiai, langit-langit yang dia buat, ada tiai ke tak? Air kalau Allah nak lepas mari, betapa besar dalam air tu. Bila banjir mari, siapa buat? Allah SWT. Dalam angin, siapa boleh tahan? Kalau Allah lepas angin dia. Bangun ni setara mana pun akan hancur. Kalau Allah kocok bumi dia, siapa boleh buat? Kalau Allah SWT lepas api tu tuan, siapa boleh buat? Siapa boleh pertahan? Allah suruh tengok tu tuan, kebesaran dia. Kebesaran Allah, we masuk dalam hati kita. Tiap-tiap perintah dia tu besar. Bah kebesaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan Nabi tamada, bukan Nabi biasa dak. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang paling agung, Nabi yang paling besar. Nah, dua-dua ni dinamakan agama. Nah, pas kalau kita tidak ada iman tu tak usah tak iman, supo kera tadi. Supo kera sayak bunga tadi. Oyak perintah Allah, semayalah jemaah. Siapa kata? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, kamu semua jangan tinggal semaya jemaah. Lima kali sehari kena semaya di masjid. Nah, jangan tinggal semaya berjemaah sama sekali. Kalau mung tinggal semaya jemaah, mung tinggal sunnah aku, Nabi kata. Tinggal sunnah. Bukan tak sah. Tinggal sunnah Nabi. Ha, bila mung tinggal sunnah Nabi, maka sesaklah kamu tu. Siapa kata sesak? Mulut Nabi. Nabi kata sesak. Atau kalau orang tak beriman, dia percaya ke tak tu? Nah, dia soyok tahu. Semaya jemaah lima kali sehari. Dia soyok. Semaya sunnah Nabi. Perintah Allah suruh semaya. Dia soyok tahu. Lebih pada kera soyok bunga lagi tu. Nah, nampak ke tak tuan-tuan? Bila kita tak ada usaha tak iman, berapa banyak ni perintah Allah SWT. Hari ni orang Islam soyok tahu perintah Allah Ta'ala. Berapa banyak orang Islam soyok tubik sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak seikut Nabi. Nah, sebab tu Allah iklan dalam Quran. Orang-orang yang kata kasih kepada Allah, kalau dia tidak beriman, orang tu pembohong tu, pelawak. Ambo kasih kepada Allah. Tapi nah, dalil kasih tu tak ada. Allah bagi tahu dalam Quran, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sesungguhnya orang yang kasih kepada Allah, orang beriman, bersangat terkasih kepada Allah, atau orang beriman dulu. Kalau tidak beriman, dia tak kasih kepada Allah, dia pelawak, dusta, pembohong. Orang bila kasih ke Allah, dia kena kasih ke masjid, tuan-tuan. Karena masjid ni rumah Allah. Mulut kasih ke Allah, duduk dalam masjid tak boleh, pelawak, pembohong. Lima kali sehari tak mari ziarah masjid, tak mari duduk dalam masjid. Nah, orang tu pelawak, pembohong. Apa orang tu kasih kepada Nabi, tapi tak ikut Nabi. Nabi kata bila masuk dalam masjid, nirebu, semaya ni. Wida sahawa, penuh sahawa yang kedua, yang ketiga, satu-satu sah. Wida takbiratul ula, duduk dalam masjid dengan pak amalah, baca Quran, semaya, zikir, doa. Bisik tak leh, kecek dunia tak leh. Siapa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam?
Pak kita kata kasih. Nah. Tapi semaya ni belakang. Tak ada berebut orang Nabi suruh. Ah, sunnah Nabi kita tak jaga. Mulut kita kasih, orang tu pembohong tu. Siapa kasih kepada Allah, dia kena kasih kitab. Kitab Allah iaitu Al-Quran. Man lam yatashaffa bil Qurani fala shifaa la. Siapa tak saya ambil Quran, perubat diri dia. Hari-hari baca Quran. Nah, ulama nak tuan-tuan belum subuh lagi kena mula dah Quran. Belum semaya subuh 15 minit, 20 minit di rumah kita buka lapu. Gerak bini kita, anak kita. Semaya tahajud sudah doa, sudah doa berzikir, sudah berzikir baca Quran sebelum subuh. Nah, kerana kitab Allah tuan-tuan. Siapa tak saya perubat dengan Al-Quran, fala shifaa lah, maka tidak ada obat lagi nak perubat dia tu. Tak ada obat. Ha, kita kata kasih kepada Allah, Quran sekali sehari nak jamuh tak boleh. Tapi surat khabar berapa gebar sehari tu. Mulut kasih kepada Allah. Bahawa orang kasih kepada Allah kena kasih hamba Allah tu. Atau orang kasih kepada Allah, ni hamba Allah semua ni kena kasih. La tadkhuluna al-jannah. Puak mung semua tak boleh masuk syurga, Nabi kata. Hatta tu'minu, sehingga kamu kena beriman. Wala tu'minu, dan kamu tidak nama beriman. Hatta tahabbu, sehingga mung semua kena kasih ni. Satu sama lain kena kasih. Hamba Allah bukan orang Islam saja. Hamba Allah berlaku tu. Nabi suruh kasih sehingga binatang kena kasih lagi tu. Binatang. Ha, binatang-binatang ni jangan duk bakar, sumuk-sumuk tu tak boleh bakar. Nah, duk sembur minyak gas, duk bakar api. Seekor tuan-tuan, dalam riwayat, dalam kisah, dua orang kena igat, masuk J. Kih bunuh orang. Tapi igat ni kerana tak tentu hak mana di antara dua ni. Bubuh dalam got, dalam J dua-dua orang. Maka hak masuk J tadi tiga malam duk doa. Hak bunuh sungguh duk akik tangan doa, ya Allah, ampunkanlah dosa aku ya Allah. Aku salah ya Allah, aku silap ya Allah. Maafkanlah aku ya Allah. Engkau Rahman ya Allah, Engkau Rahim ya Allah. Tiga malam dia duk doa. Ha, dia ni kena orang hak si pembunuh. Ha, dia minta kerana dia salah. Ada seorang lagi pula kena jerit juga, igat sekali dengan dia. Duk jerung. Akik tangan, ya Allah, mung adil ya Allah. Mung adil ya Allah. Aku tak ada buat ya Allah. Mung maha adil ya Allah. Mung tahu siapa buat ya Allah. Ha, tunjuklah keadilanmu ya Allah. Dia tak ada minta maaf. Karena dia tak ada bunuh. Dia berasa dia tak berdosa. Maka hari yang ketiga, hakim panggil, dua-dua ni awak masuk. Masuk mahkamah. Bila naik di mahkamah tu tuan-tuan dia, pak hukum ni, maka hakim buat putusan, orang hak bunuh ni, hak duk minta ampun dosa malam-malam, tiga malam dah ni, hakim buat putusan lepas dia. Hak minta keadilan tadi, dia tak ada bunuh, tapi dia minta dengan Allah buat adil, tunjuk keadilan Allah. Hakim buat putusan, bunuh dia. Hukum gantung tu. Mereka di langit. Nah, beripung depan Allah Subhanahu Taala. Pakat tanya Jibril, bagaimana kau orang ni, hak ni bunuh. Hak sebenar bunuh hak ni. Tapi bagaimana putusnya? Hakim buat putusnya lepas dia. Sedangkan putusnya ni pun daripada Allah. Nah, hak ni ni bukan bunuh. Dia minta Allah keadilan. Tapi apa dia kena hukum bunuh? Maka Allah Subhanahu Taala bagi tahu melalui Jibril, sesungguhnya orang hak bunuh tadi, kerana dia maaf, minta maaf, mengaku kesalahan dia, dosa hak dia buat. Kerana aku berjanji, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada. Nah, orang-orang Allah Subhanahu Taala bagi tahu, orang-orang yang dosa ni, nah, bila dia beriman dengan Allah Subhanahu Taala, Allah iklan dia ni, wa inni laghaffarun, sesungguhnya aku ni ghaffar, maha pengampun. Bagi siapa? Liman taba, bagi orang yang bertobat. Walaupun dia buat dosa tak apa, kalau dia sanggup bertobat,
Allah ampun dosa dia. Wa amana, dan dia mulai beriman dengan Allah. Wa amila salihan, dan dia mulai buat amal soleh. Summah tada, kemudian Allah bagi pertunjuk. Selamatlah mung, jalailah. Malah Allah buat putusan lepas dia. Hak nung pula, hak minta keadilan. Allah terima doa dia. Karena dia suruh Allah buat adil. Maka Allah ni adil sungguh. Allah terima doa hak dia minta dengan Allah keadilan. Maka Allah jatuh hukum bunuh dia. Pasal apa? Nah, sebelum dia masuk gok, sebelum dia masuk J, dia biasa bunuh sumuk seko tu. Sumuk seko, dia kenyik. Nah, sumuk duk jalan dia kenyik, sumuk mati seko. Maka Allah Subhanahu Wa Taala tak hukum keadilan Allah. Nyawa sumuk dengan nyawa dia tu sama je tuan-tuan. Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Karena sama makhluk. Kita manusia ni pun makhluk Allah, sumuk pun makhluk Allah tuan-tuan. Allah bukan buat dengan sia-sia dah. Nah, wama khalaqna as-samawati wal ard wama bainahuma. Semua Allah jadi ni, langit dan bumi ni. Nah, di antara kedua, laibin. Bukan Allah buat dengan lupa, dengan sia-sia, dengan main-main dah. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Nah, aku jadikan di antara kedua ni, langit dan bumi dan barang semua dalam ni, illa bil haqq, dengan sebenar. Semua ada tujuan. Rupuk selah ada tujuan. Sumuk seka ada tujuan. Belalai, katu ada maksud di sisi Allah. Walakin aksaruhum la ya'lamun. Dan tetapi kebanyakan manusia dia tak erti. Dia tak tahu. Tak sah kata nak pergi tahu. Allah buat sumuk buat apa. Lalai buat apa. Rupuk buat apa. Lubu, kubah Allah buat apa. Allah buat dia sendiri. Dia tak erti lagi tu. Manusia ni Allah buat kita ni. Kita pun tak reti lagi. Sebab tu tuan-tuan yang mulia, orang kasih kepada Allah, dia kena kasih makhluk Allah. Nabi semelih, Nabi suruh tajir pisah lagi. Jangan muduk semelih ayah itik serati dengan pisah tupu. Gonyoh tegak sampai bulu habis. Dah, nak boleh tembus tekok dia. Jangan, azab dia. Mu nak semelih kubah lembu kambing, bui dia makan dulu. Bui dia minum, bui kenyai dulu. Nah, bila mu semelih, kaki mu tambak, mu kena hura, uka, mu kena lepak. Bui dia gerpa dengan bebas. Karena dia sanggup mati karena mu. Nah, itu kita kasih kepada Allah. Kena kasih tu tuan. Kepada hamba-hamba Allah, makhluk Allah, semua kita kena kasih. Sebab tu orang yang Allah kasih, pagi-pagi bangun tu tuan, bui, tabur berah ke, padi ke, bui ayah, bui tik, walaupun bukan hak kita. Bui makan, tu merupakan sedekah tu. Burung-burung duk makan dalam benda padi tu tu. Tu dia tak ada bui sekali tapi burung pergi makan. Tapi dia tak ada hambak. Dia tak ada gantung baju. Tidak duk kupik bakir duk tu. Nah, dia duk gantung baju dalam benda takut burung makan habis padi dia. Tu orang tu kupik tu tu. Kalau perhati di dia tu, hok duk gantung baju dalam benda tu. Nanti tengok hari Jumaat, acu batil lalu kok dia. Dia tak ambil duit alik atas. Dia gagah hok sekeling alik bawah tu. Nah, karena makhluk Allah nak makan padi tu pun dia kupik dah tu. Sedangkan Allah kata, Nabi kata, semua burung-burung makan dalam benda padi kita, gandum kita, itu merupakan sedekah belaka. Di hari akhirat dia akan buka buku dia. Dia akan boleh pahala sedekah. Tapi kih bakir dia tu, tuan mulia, burung makan pun dia kupik lagi tu. Ha, sebab tu dikatakan al-bakhilu aduwullah, orang bakhil ni seteru Allah. Walau kana zahidan, walaupun ada dia tu zahid, pakai baju tapung, buat ibadat, semayang molek, tapi ki hati bakhil, dia tetap jadi seru Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tuan-tuan dan saudara mulia, orang kasih kepada Allah kena kasih masjid, kena kasih Quran, kitab Allah, kena kasih kepada hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala, dan kena kasih kepada makhluk Allah tuan-tuan. Nah, begitu juga tuan-tuan mulia, khabar daripada Allah dan Rasul. Siapa dia kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nah, dia ada dalil dia, dia kena kasih sunnah Nabi. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah ya Muhammad, jika benar-benar mengasihi kepada Allah, hendaklah kamu ikut aku, ittiba' aku.
yuhibbukumullah, baru Allah kasih pada kamu. Kalau tak itibak Nabi tuan-tuan, ikut Nabi tak sah, tapi mulut kasih, ya Rasulullah, ya Rasulullah, bila sebut nama Nabi teriuk air mata tubik, tanda kata dia kasih. Tapi dia tak sah itibak. Nabi suruh itibak nama orang beriman. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jiktu bihi. Tidak nama beriman seorang kamu sehingga mungkin ambil hawa kamu, kehendak kamu, mengikut apa hak aku bawa pada kamu. Kena turut Nabi sejakoh demi sejakoh. Pakai lagu mana, surah Nabi, sirah Nabi, ibadat daripada ujung rambut sampai ujung kaki lagu mana, sarirah Nabi, fikir Nabi, risau Nabi lagu mana. Kena ambil orang kasih kepada Nabi, kena ikut sunnah Nabi. Wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa-apa yang dibawa oleh rasul kepada kamu, fakhudhuhu. Ulama kata kena kekoh dengan gigi gerah. Saya kepada sunnah Nabi. Kutip berhabis. Apa yang Nabi larang mung kena tinggal. Nah, itu orang kasih kepada Nabi. Siapa kasih kepada Nabi tuan-tuan? Dia kena kasih pada sunnah Nabi. Siapa kasih pada sunnah Nabi, kasih pada Nabi, dia kena kasih pada umat Nabi tuan-tuan. Ini umat Nabi ni. Bukan Islam pun umat Nabi tuan-tuan. Kita kena kasih. Nah, Nabi dihantar untuk bawa rahmat kepada semua manusia, kepada binatang, kepada jin, kepada semua makhluk. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kita ni umat rahmat tuan-tuan. Kena kasih sayang. Orang Islam kita kena kasih saya pada umat Nabi. Ini kita kena pergi, kita kena kurban, kita kena ajuk. Jangan gaduh dalam hati kita marah. Dia tak say tak apa, kerana orang ni bukan satu bahasa dah. Ulama kita buat bandingnya, orang lalu nak jatuh telaga buruk tuan-tuan. Orang ramai apa, dia lalu ikut telaga, betul ikut telaga, telaga buruk depan dia. Maka mari hok pesen speka. Nah, waktu bik mari adat speka ke dia. Pakcik, telaga buruk depan tu, jangan gi kok tu pakcik. Telaga buruk tu. Ni orang pesen hok speka, pesen saro. Nah, takre saro bayar. Ni. Oyak kau orang tu, telaga buruk depan. Orang tu gi juga. Pasal apa tuan-tuan? Telinga dia tuli tu. Hak jongki tu telinga tuli. Orang duk syarah ni telaga buruk dia tak dengar tu. Dia pergi juga. Lepas tu mari sore lagi nampak. Pak cik ni orang lari dah duk lari dalam spekanya pergi juga. Hak ni ambil kertas besar so buat khot dengan molek. Ini telaga buruk. Dia tulis. Nah, bubuh di kayu, gi pacuk. Bah di telaga buruk. Oyak dengan speka pak cik ni tak pakai. Tulis telaga buruk, bahasa Thai, bahasa Melayu, bahasa orang putih, bahasa Cina. Nah, tok di telaga. Kalau orang alik sana kata perigi buta. Nah. Lepas tu orang tu pergi juga. Sebab apa tuan-tuan? Karena mata dia buta tuan-tuan. Orang yang berjalan pergi tuju telaga tu mata dia buta. Lepas kalau kita nak selamatkan umat ni dengan dua bahagian ni saja tuan-tuan, sudah tentu pak cik tu jatuh telaga tuan-tuan. Orang ni tak jom tinggal speka dia. Nah, kau dekat, pak cik, telaga buruk pak cik. Jangan pergi pak cik, jatuh telaga pak cik. Dia tak jom tinggal speka dia. Orang pak cik tadi tentu jatuh telaga tuan-tuan. Karena telinga tuli tuan-tuan. Pak orang yang pasang main khot ni pula, sekelah ketah ni. Nah, ni yang pasang buku tuan-tuan, pasang kitab ni. Mari duduk taduh, dia telaga buruk. Nah, kalau dia tak jom juga nak pimpin tangan orang tu tuan-tuan mulia, sudah tentu pak cik tu jatuh telaga. Pasal apa? Karena mata dia buta tu. Nak selamat dia, ulama kata kena ada orang hok pesen tak pandai speka. Nah, kena ada orang pesen tak pandai tulis khot. Ada hok pesen pandai gi heret tangan. Unggah gi pak cik tadi pegang tangan dia wak lari ikut telaga, wilpak. Baru dia tu selamat. Nah, anilah orang kata dakwah. Nah, orang pesan speka tadi syaruh. Bukan tak molek, molek.
Untuk siapa dia? Untuk orang telinga tidak buta, tidak tuli tu tuan. Orang telinga tak tuli tak apa, syarah dalam radio, dalam video, tubik, internet. Oh ya, ni hukum Allah, ni hukum Allah, ni sunnah Nabi. Orang tidak tuli dia boleh dengar, manfaat pada dia. Tapi kalau ada orang tuli tu tuan, dia boleh guna ke tak? Tak boleh. Hak tulis tadi pula tuan-tuan, hak tulis kita, itu pun manfaat untuk siapa dia? Orang tidak buta tuan-tuan, mata tak buta. Dia boleh baca, ni haram, ni halal, ni wajib, ni makruh, manfaat untuk dia. Tapi kalau orang buta tuan-tuan, tulis banyak mana pun dia tak boleh. Karena mata dia buta. Nah, oleh kerana itulah, kena tolong dengan gih-gih. Gih-gih ni lah tuan-tuan mulia, nama dakwah. Nah, dakwah ni tak ada pandai syarah, tak ada pandai tulis, tapi dakwah pandai geret dengan gah petai-petai gajak orang ke rumah tuan-tuan. Salam geret wak mari masjid. Kalau duk tunggu dia tu nak mari tuan-tuan, berapa banyak dia duk dengar speaker, dia tak boleh mari. Bukan telinga tu tuli sungguh dak, nasbah tuli tuan-tuan. Hari ni manusia semua tuli tuan-tuan. Nah, kalau tak tuli masjid penuh tuan-tuan. Nak kata tak reti Allahu Akbar tu, tak ada dah orang tak reti tu tuan. Tok bila duk bai Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas solah, hayya 'alal falah. Banyak ke orang reti belaka, tapi kis telinga tuli tu tuan. Hari ni jadi tuli habis tu tuan. Ha, tak leh mari masjid ni. Orang panggil secara mana tak leh mari sebab tuli. Hari ni kitab berapa banyak tu tuan? Dalam kitab ada dalam hadis, ada dalam Quran, ada dalam tafsir. Hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa banyak orang belajar tuan-tuan. Tapi buat apa tak boleh buat? Karena buta tuan-tuan, buta. Nah, tak nampak. Nah, dia tak boleh buat. Sebab tu kena tolong dengan dakwah golongan yang ketiga. Hak nu ada molek lah, we ada orang speaker kata. Nah, ada orang tidak tuli dia dengar, we ada tulis kata. Hak pasal ngajar kitab ke apa? Orang tidak buta dia boleh dengar, alhamdulillah. Nah, we ada dakwah kerana kebanyakan orang tuli dan buta tu. Nah, dengan sebab ada dakwah geret inilah orang selamat daripada telaga buruk tu. Nah, untuk boleh iman ni tuan-tuan mulia, Allah Subhanahu taala buat tertib dia. Nah, Allah hatta mari matahari. Cuba tuan-tuan tengok matahari. Matahari ni Allah bakar tuan-tuan. Dia dalam matahari itu api duk menyala tu, tu. Dalam matahari itu. Ini kudrat Allah. Dia panah. Allah waktu bik mari. Wan nahara ma'asha. Allah keluarkan matahari hari-hari untuk orang cari makan. Sebab tu dalam mazhab Hanafi tu tuan, makruh orang kecek dunia lepas subuh sebelum matahari naik. Nah, hak kita ni lakuh halik sana makruh dah. Lepas subuh nasi kerabu habis dah tuan-tuan. Teh 2-3 cawan dah. Rokok 2-3 putung dah tuan-tuan. Alik sana makruh dah. Nah, Allah nak ni orang beriman tuan-tuan duduk dalam masjid. Ya ayyuhallazina amanu zkurullah zikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Orang beriman, wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu sebut nama Allah sebagai sebutan yang banyak. Malah siang hari ada hubungnya takluk kita dengan Allah. Puji Allah tuan-tuan. Allah suka minta dengan Allah, hajat minta dengan Allah, Allah suka. Lebih lagi pagi petang Allah tak benar kita tubik tuan-tuan. Kalau mengikut dalam Quran dan hadis Nabi, orang beriman tak boleh tubik daripada masjid selagi matahari tak tubik tuan-tuan. Ha, dia kena habis zikir dia, niat itikaf. Masa Rasulullah tak ada sore habuk, sahabat-sahabat keluar masjid tak ada tu. Semua duduk dalam masjid. Hayatus sahabat ada tulis. Sudah semaya subuh, tubuh sahabat sepopong kayu tu. Bergerak. Suara sahabat zikir serupa dengan madu tu tu. Serupa dengan madu. Berdaun tubik suara. Puji Allah Subhanahu taala. Bila matahari naik, dua rakaat semaya. Itu dinamakan isyrak. Allah beri pahala haji dan umrah yang makbul. Dan Allah beres masalah dia. Siapa kata tuan-tuan? Khabar ni mari daripada mana? Daripada Allah, daripada Rasul. Nah, kalau iman kita ada, kita percaya. Kita boleh duduk dalam masjid. Kita percaya kepada Allah dan Rasul.
Wa qalu sami'na wa ata'na. Berkata orang beriman, ya Allah, apa yang kami dengar, kami taat ya Allah. Tapi kalau kita usah atas mata kita, nah, tak boleh duduk dalam masjid. Sudah semai subuh kena pergi selalu. Tu hak warak dah tu. Di mana kena pergi motong. Menoreh, getah 80 kuk, 100 kuk. Sekelu. Nah, pun getah kata pula, Allah lah, kalau mau mari lepas isyrak, aku tawak sobik susu pada kamu. Ah, mau mari motong lepas isyrak, eh, nak jadi orang dakwah. Nah, mau mari lewat, aku stok susu. Motong tu bik sikit. Mata kita nampak sungguh. Dia ni motong pukul 2 malam. Boleh 10 kilo. Kita motong lepas isyrak, boleh 9 kilo, 4 kilo tak ada. Mata nampak. Tapi khabar, hati nampak. Khabar daripada Allah, kena semaya isyrak. Wan nahara ma'asha. Allah suruh cari makan bila waktu bik matahari mari dah, baru mu cari makan. Mu kena serah diri mu pada Allah. Tawakal kepada Allah. Jaga amalan-amalan. Saya amalan ni akan tanya mu. Hari akhirat esok-esok. Masa umur mu ni akan ditanya, disoal. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi. Tiap-tiap insan manusia digantung di tekuk dia. 99 gulung. Ni 99 gulung surat ni gantung di tekuk dia. Ha, wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Di hari akhirat esok-esok waktu bib setiap orang panggil mari naik atas mimbar depan Allah Subhanahu wa taala. Ambil di tekuk buka tengok. Maka Allah kata iqra kitabak, bacalah kitab engkau. Membaca sendiri. Ini Allah beri masa kepada kita tu. Tapi bila khabar kepada Allah ni kita tak percaya, orang tu baik kerana percaya pogetoh. Nah, hari ni orang tinggal semaya kerana percaya kepada pogetoh tu. Pogetoh dia Tuhan kita ke tak? Dia Rab kita ke tak? Dia beri makan kepada kita ke tak? Dia jaga kita ke tak? Tak, yang jaga kita Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita tengok dua ni. Kita nak percaya mata ke nak percaya khabar? Sebab tu kalau orang tak buat usaha atas iman, maka kebanyakan semua percaya pada mata, nazar wali zindagi. Mata yang dia tengok. Kalau orang buat usaha atas iman, baru dia percaya kepada iman hati dia. Kepada khabar daripada Allah dan Rasul. Lepas tu sah lagi matahari tu. Tu. Bila dia tubik mari, dia suluh cerah habis bumi. Tok terah. Ular, tali, tukak, kayu. Mana baik-baik, mana jahat. Kerana ceroh matahari. Tapi kalau orang mata buta tu, mata buta. Walaupun matahari ceroh, dia boleh ambil manfaat tak tu tuan? Tak boleh. Dari mata buta. Ha, kalau dari mata buta tu tuan, walaupun matahari ceroh, tak ada orang buta motong. Biasa tengok tu tuan? Biasa ke tak tuan-tuan? Ada pak tuan-tuan orang buta motong. Walaupun getah 100 kuk. Ha, kerana gila nak pada getah 100 kuk. Lo ni orang buta pun motong. Ada tuan-tuan? Tak ada. Orang buta jual kot dalam Merkah ni. Aku cari tuan-tuan. Ada tak? Orang buta jual kain baju. Tak ada. Nah, orang buta dia nak gapo kalau tanya dia. Oh ya, duit juta, duit berapa pun tak say. Dia nyatuknya tolong piping dia. Bagi jam dia. Nah, dia nak bewak-bewak gambar. Dia nak makan nasi. Tolong nasi-nasi. Lepas tolong perisi. Tulai tak suku. Nah, jangan dia kena makan tulai. Lada tak suku. Kerana mata dia tak nampak. Walaupun matahari ceroh. Dan mata ni buta tu. Tak boleh ambil manfaat daripada matahari tu. Nah. Begitu juga hukum hakam Allah tu. Tiap-tiap satu hukum Allah lebih ceroh pada matahari tu tuan-tuan. Sunnah Nabi lebih ceroh pada matahari. As-salatu nurun. Semaya tu nur, cahaya. Kitab tu cahaya tuan-tuan. Dulu orang duk belajar kan? Ilmu-ilmu pelita bagi hati. Jom suluh hati ilmu tuan-tuan. Nah, Allahu nurus samawati wal ard. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Nah, cahaya daripada Allah Subhanahu Wa Taala penuh langit dan bumi, bintang, bulan, matahari. Daripada perintah Allah satu-satu tu tuan, dia ada cahaya lebih pada matahari. Tapi kalau dia orang buta hati, boleh ambil manfaat ke tak tuan? Boleh ke tak tuan ambil manfaat daripada perintah Allah tadi? Kalau dia hati dia buta.
Orang ayat semayah 27 boleh ambil manfaat tu tuan. Tak leh, kau duk rebut apsa situ. Ha, kih mata hati dia gelak. Oyak Quran, oyak hadis, oyak sunnah Nabi, dia tak boleh buat. Semayah isyrak, tak boleh. Duha, tak boleh buat. Nah, awabin, witir, lebih lagi tahajud malam tu tuan. Tak boleh buat. Karena dia ada kaitan dengan iman tu tuan. Iman ni ada kaitan dengan hidayah. Nah, kena dapat hidayah baru iman kita sempurna. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ha, orang-orang yang beriman, dia tidak bercampur iman dia dengan kezalimnya. Nah, wa lam yalbisu imanahum bizulmin. Dia tidak campur iman dia dengan zalim. Mana zalim? Ulama tafsir syirik kata. Allah Allah pun kalau tak kerja buat gak tak makan kedarah lah. Ha tu imam zalim tu tuan. Imam hok campur dengan syirik. Ambo ni duk mujulah, getahlah ni. 80 kok, 100 kok. Nah, kalau tidak gak tak ada dengan minyak 40 kok. Tak ada dengan beras 30 kok lebih sekilo. Ha tu imam bercampur dengan syirik tu tuan. Iman ni tak ada hidayah tu tuan. Iman ni Allah nak jangan bercampur dengan syirik. Walam yalbisu imanahum bizulmin. Baru dapat alik belakang tu. Ulaika lahumul am wahum muhtadun. Nah, ni lah orang yang dapat keamanan, jaminan daripada Allah, dan mereka ni lah dapat hidayah, pertunjuk daripada Allah. Lepas tu kalau mata hati buta tu tuan, supa orang mata buta tadi, dia tak boleh ambil manfaat. Nah, oyak dakwah molek setara mana kalau dia hati buta tak nampak tu tuan. Tak nampak. Nah, oyaklah zikir, oyaklah Quran, oyaklah taklim, oyaklah ilmu, taklim. Taklim buat kalau dia hati kita buta. Ha, sebab tu iman ni dia kena tupai hidayah. Lepas tu nak masuk manusia nak wi molek tu tuan. Kalau orang buta matahari tubik, taklim beki dah orang tu tu tuan. Karena mata dia buta. Tapi orang hati buta boleh beki tu tuan. Allah hantar Nabi mai beki. Dengan apa? Dengan kerja hidayah. Ha, hari ni dia buta kerana kita tak kurban tu tuan. Tak sah kata dia. Lani bini kita sendiri tak duduk dalam agama. Kerana kita tak kurban. Tak ada kurban hidayah. Anak kita sendiri tak duduk dalam agama. Kerana kita tak buat pengorban ni. Syarat bagi Allah nak buka hidayah. Bila kita mujahadah. Bila kita kurban. Baru Allah buka buka dah hidayah. Anak bini kita, keluarga kita, masyarakat, manusia akan dapat hidayah. Hendun pergi di Baitillah. Tasih masuk Islam. Akrimah anak Abu Jahal lari ke Judah. Bertobat tasih masuk Islam dengan Nabi Muhammad. Tapi akhir sekali Akrimah masuk Islam. Hendun bini Abu Sufyan masuk Islam. Orang tanya dia, "Hey Hendun, guana mung dulu tobat tasih Islam. Hari ni buat apa mung masuk Islam?" Hendun kata, "Aku bukan masuk Islam. Tapi Islam sudah masuk dalam aku." Ha. Sebab apa? Nuh, Allah tilik mujahadah. Nabi-nabi, sahabat-sahabat buat usaha. Innannasa dakhalu fi dinillahi afwaja. Sesungguhnya bila ada pengorbanan, mujahadah, susah payah tahu agama, Nabi bagi tahu sesungguhnya manusia berduyun-duyun masuk dalam Islam. Tak kena susah. Orang yang mari tawas diri tu tuan, masuk dalam Islam. Tapi bila berhenti mujahadah, dah susah payah pengorbanan atas agama tak sah. Pintu Islam Allah katuk kata. Pintu hidayah tak ada. Ha, bila pintu hidayah tak ada, orang duduk dari Islam dah Nabi kata, wasayakhrujuna minhu afwaja. Mereka keluar daripada Islam afwaja, berduyun-duyun, berpuak-puak, jemaah-jemaah tubik daripada Islam. Pasal tak ada mujahadah.